Saudara tokoh pendidik dan pengkaji bahasa dan budaya Melayu, Dr. Hadijah Rahmat disenarai dalam Singapore Women's Hall of Fame atau Dewan Kemasyhuran Wanita Singapura tahun ini. 9 wanita lain yang disanjung merangkumi bidang sukan, sosial dan seni. Wartawan kami Nazira Jamsuri melaporkan. Sumbangan Dr. Hadijah Rahmat kepada kesusasteraan dan pendidikan bahasa Melayu sangat terselah. Beliau antara lain telah mengusahakan pelbagai program silang budaya bagi memupuk kesaksamaan dan perpaduan yang lebih erat dalam kalangan guru bahasa ibunda di NIE. Hasil karyanya juga sudah banyak digunakan sebagai teks pembelajaran bahasa Melayu di sekolah-sekolah. Hari ini, sumbangan dan perjuangan Dr. Hadijah itu diiktiraf. Beliau dalam kalangan 10 wanita yang disenaraikan dalam Dewan Kemasyhuran Wanita Singapura. Prinsip hidup atau pegangan hidup saya selama ini ialah belajar sepanjang hayat, berbaktilah sepanjang hayat dengan ikhlas, ya, dengan jujur, dengan penuh minat dan penuh dedikasi. Pengiktirafan ini mengukuhkan lagi lah, nambah semangat saya untuk terus belajar dan berbakti kepada masyarakat. Dr. Hadijah, as you know, she's an educationist, and I think education is a leveler. It's so very important for everyone. And this year's theme is inspire and inclusion, and obviously education helps to include everyone in the whole system. So she's a very worthy inductee. Penerima lain termasuk Ratu Pecut Singapura Shanti Pereira. Mereka dianugerahkan piala oleh Presiden Tharman Shanmugaratnam yang hadir bersama isterinya Puan Jane Itogi, penaung SCWO. Pengiktirafan sebegini sangat dialu-alukan di sebalik ketidaksamarataan yang masih lagi wujud. We wanted to recognize the amazing achievements of women and their contributions to society. Women were there as well in the beginning to help build the society and help build the economy as well. Masyarakat mula sedar bahawa wanita mempunyai hak, mempunyai peranan, dan yang penting sekali mereka mempunyai banyak pengorbanan dilakukan oleh tokoh-tokoh wanita daripada awal sehingga hari ini yang telah menyumbang, yang harus kita iktiraf. Ya, jadi ini penting untuk mencapai keseimbangan, ya, dari segi jantina dan juga keseimbangan dari segi kemanusiaan. Seramai 192 wanita dalam pelbagai bidang sudah disenaraikan sejak 2014.